الحمد لله رب العالمين الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل الأقدة من لساني يفقه قولي رب يسر ولا تعسر وتم بالخير سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وقال الله تعالى في الكتاب العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك و بالاخرتهم يوقنون أولئك على هدم من ربهم وأولئكهم المفلحون الف لا ميم إن هذه الكتاب يعني Al Quran yang tidak mempunyai keraguan padanya yang ini tidak ragu-ragu lagi daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan tidak ada keraguan pada kandungannya yang menjadi petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa Iaitu orang-orang yang beriman terhadap benar-benar perkara peraib Dan mereka mendirikan salat untuk menjaga hubungan dengan Tuhannya Dan daripada apa yang kami rezekikan kepada mereka Mereka nafkahkan bagi merapatkan hubungan kemanusiaan Dan orang-orang yang beriman dengan apa yang kami turunkan kepada engkau wahai Muhammad Yang Al-Quran dan dengan apa yang kami turunkan sebelum daripada engkau yakni kitab-kitab sebelum daripada al-Quran wa bil yuqinun dan bagi negeri akhirat mereka yakin adanya akhirat itu mereka itulah orang-orang yang mendapat petunjuk daripada Tuhan mereka dan mereka itulah orang-orang yang berjaya dunia dan akhirat sadaqallahul azim alhamdulillah Pertamanya kita manjatkan syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada malam ni kita sekali lagi dapat bersama-sama untuk kita menyambung perbincangan kita tentang falsafah rukun Islam di mana dalam perbincangan kita lepas kita telah melihat beberapa perbahasan ringkas yang dibuat oleh tuan kitab kita berkenaan dengan peranan rukun iman dan hubungannya dengan rukun Islam dalam menyuntik menyuntik semangat manusia untuk berbakti kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila kita menjadi seorang Islam, asas seorang Islam tu dia mesti bermula dengan beriman, yakni kita mengucap dua kalimah syahadah. Apakala kita beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, kita yakin dengan Allah Subhanahu wa taala, maka disitulah Timbul dan diri kita ini Rasa perlu berbakti Ataupun mentaati apa sahaja perintah Allah SWT Dan meninggalkan segala larangan Allah SWT Bila kita melaksanakan tuntutan-tuntutan agama Kerana keimanan kita kepada Allah Maka disitulah kita menyempurnakan rukun-rukun Islam Daripada rukun iman bertukar menjadi rukun Islam. Kita kalau melaksanakan rukun Islam. Tapi tidak dengan iman. Boleh jadi hari ini kita boleh buat. Esok tak boleh buat. Kan? Hari ini kita buat sebab orang tengok. Kalau orang tak tengok kita tak buat. Tetapi kalau kita melaksanakan sesuatu perintah Allah Ta'ala. Disebabkan keimanan kita sama ada kita ada kepentingan tak ada kepentingan sama je kita akan melaksanakannya kerana kita melakukan bertolak daripada iman kepada Allah Subhanahu Wa Taala maka kerana itulah bila manusia ni beriman maka lahirlah manusia-manusia yang mempunyai jiwa yang suci yang akan melakukan apa sahaja untuk menyempurnakan hidup dia mengikut perintah Allah Subhanahu Wa Taala bermula daripada hormat menghormati sesama manusia sampailah kepada membentuk satu sistem hidup bermasyarakat hidup bernegara berdasarkan perintah Allah Subhanahu wa taala sehingga melahirkan tamadun yang besar melahirkan apa disebut sebagai baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur bermula daripada keimanan kita pada Allah Subhanahu wa taala dan benda ni bukan teori kerana inilah yang dibina oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada orang Mekah yang mula asalnya sejahat-jahat manusia. Apakala mereka diberikan suntikan iman. Mereka meninggalkan semua benda itu dilarang oleh Allah Taala dan mereka laksanakan apa sahaja diperintah oleh Allah Taala. Akhirnya orang Arab Mekah yang dulu mereka kebanyakannya badui yang berpindah randah dari satu tempat ke satu tempat sehingga tidak boleh membina tamadun menjadi suatu kuasa besar dunia yang membina tamadun yang mengubah dunia ini daripada dunia prasejarah kepada dunia moden hari ini. Yang memisahkan dunia prasejarah atau dunia kuno dengan dunia moden hari ini ialah Islam. Islam di tengah-tengah tu. Berubah tu kerana Islam. Sebab tu kalau kita tengok saya dah sebut dulu kan, yang zaman sebelum pada Islam ni kita panggil prasejarah. Alih-alih sejarah sebut tu prasejarah. Bahkan orang putih sendiri yang hari ini dia maju hebat tu, mereka sebut zaman sebelum mereka jumpa Islam ni dark ages. Zaman gelap dia. Bila berjumpa dengan Islam, barulah berlaku zaman pencerahan, enlightenment, atau renaissance. Kemudian berlaku zaman moden yang ada hari ini. Inilah perubahan dunia. Kenapa? Kerana manusia bila bertolak daripada iman kepada Allah, mereka melakukan bermacam-macam benda yang pertama untuk menjaga hubungan dia dengan Allah Taala iman dia yang kedua untuk menjaga hubungan dia sesama manusia maka membangunkan semua manusia ni memerlukan sains memerlukan teknologi memerlukan sistem pentadbiran memerlukan sistem politik macam-macam benda semuanya dibangunkan oleh Islam bila bertolak daripada keimanan pada Allah Subhanahu Wa Taala Tuan-tuan sekalian, Hari ini kita akan sambung perbincangan daripada muka surat yang ke-19. Ke berapa dah? 18. 15 lah bidah. Ha? Ni. Kita dah bincang dah pada lepas. Tak ada. Tak tanda eh. Tak apa-apa. <tuh> Baik, kita start daripada muka sebelah. Yang 18 tadi yang saya sebut tadi tu yang 18 dah tadi tu. Yang ringkasan, belah dia ringkasan dia dengan 18 dah. Baik tuan-tuan sekalian. Penggabungan antara rukun iman dan rukun Islam telah memperlihatkan peranannya dalam dunia zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sahabatnya yang terkenal dengan zaman keemasan Islam. Sehingga wujud manusia yang mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sebagai manusia sempurna peri kemanusiaannya daripada manusia jahat manusia jahiliah yang bukan sahaja melakukan berbagai-bagai bentuk maksiat sampailah kemuncuk pada maksiat syirik kepada Allah taala tiba-tiba kerana mereka mendapat cahaya iman dan mereka mengikuti apa yang diperintahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam maka bertukar orang Arab Mekah ni menjadi manusia terbaik atas muka bumi kuntum khaira ummah ukhrijat linnas kamulah sebaik-baik manusia yang pernah kamulah sebaik-baik umat yang pernah dilahirkan di kalangan manusia atau muka bumi ini orang Arab sama tu je Sayyidina Umar tu juga Abu Sufyan tu juga Ikrimah tu juga yang jahat di Mekah bertukar menjadi orang yang terbaik selepas mereka beriman pada Allah Taala. Artinya orang yang jahat ni boleh berubah jadi baik bila ada suntikan iman dalam hati dia. Sebab tu kalau kita nak ubah manusia tidak dengan iman, dia tak jadi. Kita buat kempen daripada kempen cinta ilah bahasa kita, siapa kempen jangan makan rasuah. Bahasa pun orang tak duli, rasuah orang makan serupa tu juga. Betul tak? Macam-macam kempen kita buat. Ada orang peduli. Orang tak peduli. Pasal apa orang tak peduli? kerana pembinaan tu tidak bermula daripada iman dia kita nak menghemping jangan buat maksiat ataupun kita kata jangan makan rasuah tak sama dengan kita menghemping sabun dalam TV kan kita iklan sabun iklan uh, ubat gigi dalam TV tak sama kerana itu keperluan fizikal kita Adapun kita mentaati perintah Allah Taala, ini keperluan iman kita, dalaman kita. Orang yang bila dia yakin Allah Taala ni ada. Dia beriman pada benda gaib, dia percaya Allah Taala ada. Kita tak berhajat lagi pada CCTV. Tak berhajat lagi pada SB. Tak berhajat lagi pada polis. Tak berhajat lagi pada SPRM. Tak payah. Kalau dia percaya Allah Ta'ala mengawasi tiap-tiap gerak langkah dia. Yang ni tak dibina dalam hati kita. Orang Mekah yang sejahat-jahat orang Mekah tu boleh berubah. Jadi sebaik-baik manusia. Kerana Nabi memulakannya dengan membina iman manusia tu. Ada bina iman. Bila manusia sudah beriman, maka dengan sendirinya manusia ini berubah menjadi baik dan dia mentaati apa saja perintah Allah. Masa dia tahu Allah Taala ni dia yakin sungguh Tuhan. Dan Allah Taala tu ada, Allah Taala tu berkuasa, Allah Taala akan balas segala perbuatan yang dia buat. Baru manusia taat. Kan? Tersuruh apa dia ikut, kita larang apa, mereka akan tinggal. Nah, itulah contoh bagaimana nabi kita sallallahu alaihi wasallam ubah manusia daripada manusia jahat betul ke jadi manusia baik. Lama tak makan masa. Sekejap je. Ya. Sekejap je Nabi sendiri hidup sebagai Rasulullah 23 tahun je Bukan lama Nabi membina orang Mekah ni 13 tahun Di Mekah Membina keimanan dia 13 tahun Di Madinah Membina keislaman dia Mekah ni zaman beriman Madinah ni zaman Islam Pasal apa zaman iman saya sebut Kerana di Mekah ni tak ada satu hukum pun yang Tak lajar pada kita di Mekah Melainkan perkara berkait dengan akidah saja. Diajar tentang ketuhanan Allah Taala uluhiyah. Diajar tentang kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diajar tentang yaumul ba'sah, hari kebangkitan lepas pada mati akan menerima balasan. Bila kejap dah iman tentang tiga benda ni berhijrah ke Madinah maka bermula era Islam. Diturunkan peraturan wajib puasa, wajib bayar zakat, wajib kerat tangan orang mencuri, haram judi, wajib tutup aurat semua di Madinah. Peraturan-peraturan syariat yang kita sebut Islam ni turun di Madinah. Peraturan akidah turun di Mekah. Pasal apa lagu tu? Pasal manusia tu kena bina akidah dulu. Sebab tu rukun Islam yang pertama tu rukun akidah. Bila akidah dia betul, yang lain senang-senang je kita nak suruh dia buat. Yang payah tu nak suruh dia beriman. Nak suruh dia beriman Macam-macam beritahu Auta dia banyak Bila dia sudah yakin Yang lain tu jadi mudah Orang beriman tu cakap je apa-apa Dia buat berlaku Dan dari manusia yang berwatak luhur Dan besar inilah terwujudnya pula negara dan rakyat yang penuh bahagia Dan dari tangan mereka lah pula Mencipta negara bahagia makmum menurut real Islam Yang diamanahkan Allah dan Rasul mereka Mereka sepantasnya Sepat, maka sepatahnya mereka mendapat kebahagiaan dan keampunan Allah dalam zaman gemilang itu. Daripada manusia jahat ni bila mereka beriman, dah turut perintah Allah Ta'ala. Maka dengan jiwa yang luhur inilah, jiwa, jiwa yang terikat dengan iman Allah Ta'ala, mereka membina rakyat, membina negara, menjadi tamadun yang besar. Cuba tuan bayangkan, sekecil Madinah itu bermulanya sejarah Madinah Islam. Madinah. Dulu ada seorang penulis kata Madinah ni sama sangat bukit beruntung je. Tengok. Saya rasa bukan besar bukit beruntung lagi pada Madinah. Ha, kalau tuan-tuan pernah pergi Madinah, tuan, tengok. -tengok. Madinah dengan bukit beruntung, sama besar bukit beruntung lagi. Kan? Nak ceritanya kecil yang negeri Madinah tu, disitulah bermulanya Nabi dan sahabat-sahabat membina masyarakat. Ta'at kepada Allah Ta'ala. Sehingga bila mari zaman tabi'in zaman Imam Malik misalnya Imam Malik tu mengambil satu disiplin dalam ilmu fiqh dia bahawa mazhab sahabi ni menjadi sumber rojokkan dalam Islam mazhab sahabi maknanya amalan sahabat-sahabat apa yang sahabat buat mazhab sahabat tu kira sumber rojokkan kenapa kerana kata Imam Malik sahabat-sahabat Nabi ni penduduk Madinah Orang Madinah lah, orang yang duduk dengan Nabi ni Mereka tidak melakukan Sesuatu perkara Melainkan perkara tu disuruh oleh Nabi Sallallahu alaihi wasallam Dan mereka tidak tinggal sesuatu perkara Melainkan perkara tu Dilarang oleh Nabi Sallallahu alaihi wasallam, begitu masyarakat dia Asal dia buat Artinya benda ni, Nabi beri perakuan Boleh buat Nabi suruh buat, dia buat Jadi apa-apa saja amalan orang Madinah zaman Imam Malik tu Imam Malik kira ni sumber rojokkan hukum kerana ni anak murid Nabi berlaku kalau tidak anak murid Nabi pun anak murid kepada anak murid Nabi anak murid pada sahabat radiyallahu anhu majma'in jadi begitu keadaan orang Madinah pada masa tu maka daripada situlah terbinanya tamadun manusia sehingga akhirnya khulafah ur-rasyidin yang memerintah ni Habis orang Arab boleh terima. Ha, ah, inilah pemimpin kita. Walham mereka duduk dalam keadaan nomad tu berapa ribu tahun. Duduk dalam keadaan tetap teratur. Duduk dalam keadaan tidak ada kerajaan berapa lama. Beralih dari satu tempat ke satu tempat, satu tempat satu tempat di tanah Arab pada pasir itu berapa lama. Akhirnya mereka membina satu kota yang besar. Menjadi tamadun. Zaman Sayyidina Orang Arab yang dahulunya duduk di Mekah tu, Mereka sudah boleh menguasai negeri Mesir. Sudah jatuh Palestin ke tangan Islam. Sudah jatuh Parsi. Parsi tamadun besar zaman dulu. Jatuh ke tangan Islam. Boleh jatuh ke tangan Islam zaman Sayyidina Umar. Sayyidina Umar dengan Nabi itu beza berapa tahun? 10 tahun. Ya. 10 tahun tu Sayyidina Umar nak mati dah. Nabi mati tahun 632. Tahun 634 Sayyidina Umar mengetah. Sampai tahun 644. Tempoh 10 tahun tu Islam sudah berkembang sampai ke Parsi Sampai ke Mesir, sampai ke Syam Habis dapatkan Islam Bangsa-bangsa manusia yang hebat Orang Mesir ni termasyur dengan tamadun dia Tamadun Nil Masyur lah tamadun orang Mesir Sampai sekarang pun Kita baca buku sejarah tamadun dunia hari ni Masih lagi jadi satu tajuk Dalam perjalanan tamadun ni tamadun Mesir Dengan piramidnya, dengan spingnya Dengan macam-macam tamadun dia orang buat daripada zaman perang dulu. Tahu-tahu orang Mesir yang bertamadun tu tunduk pada Islam. Orang Syam juga satu tamadun yang besar kena Syam, tamadun Byzantin. Aleppo sekarang nilah. Kan? Orang Syam, negeri Basrah ni kota yang menghubungkan dunia barat dengan dunia timur. Di negeri Syam. Damsyik pun sampai sekarang sebut antara bandar yang tua dalam dunia hari ini. Ha? Damascus. Tu. Ha? Damsyik. Bandar tu. Itu pusat tamadun Byzantine ataupun Romawi Timur zaman dulu. Parsi sendiri yang jatuh pada tangan Islam. Itu tamadun yang besar di sebelah timur yang menyaingi tamadun Byzantine. Tamadun Rom zaman dulu. Berlawan hari-hari dia berperang dua tamadun. Orang Parsi tamadun besar. Walaupun dia sembuh api, dia tak sembuh Allah Ta'ala. Tapi seluruh alis jarah mengakui itu. Orang Parsi ni ada tamadun besar sebelum zaman Islam. Habis tamadun-tamadun besar ni tunduk pada Islam. Pada zaman bila? 10 tahun lepas Nabi mati. Kerana bila orang tu Islam betul-betul, kerana iman dia, maka keluhuran tu lah yang membina kekuatan sesebuah negara, sesebuah masyarakat. Kalau kita tengok lepas pada tu zaman Sayyidina Usman, zaman Sayyidina Usman ni Islam sampai Samarkand Samarkand tu kat mana sekarang? Ha? Huh? Uzbekistan. Kan? Uzbekistan. Zaman Sayyidina Uthman Islam sampai Uzbekistan. Di sebelah barat Islam dah sampai Qarwan. Kairuan ni sekarang ni Algeria, Algeria. Ada sampai situ. Orang tu terima Islam. Boleh terima Islam. Walha. Orang Mesir. Orang Barbar. Mereka ni orang Kristian, Katolik Orang Mesir sebahagian, Ortodoks Orang Rom, ada ugama dia Ortodoks, zaman dulu Orang Parsi, ada ugama dia, Majusi Dia boleh kalah dengan Islam Itu tak pelik Pasal Islam masuk dan Islam menguasai negeri dia Bila Bardak jatuh ke tangan Islam Ke tangan orang-orang Mongol Tahun Tahun 1258 Kulagukan bawa askar dia ramah-ramah Mari serang Baghdad Ranak satu negeri Baghdad hancur Kulagukan ni orang mana? Ni orang Mongol Al-Antantoya Jauh mari negeri dia Buka orang Islam Daripada kitorang Genghis Khan ha? Kublai Khan Mari negeri Berapa generasi dia, dia bergerak Sampai berjajah negeri orang Bila dia jajah negeri Islam dia satu bangsa yang besar yang kuat kerana tamadun Islam ni dibina di atas keluhuran iman orang monggo tu masuk Islam tak pernah berlaku dalam sejarah dunia bangsa penjajah ikut agama dan budaya bangsa yang dijajah kita orang Melayu orang putih jajah kita kita jadi orang putih habis buka janggut putih kan Habis budaya, cara hidup, jadi orang putih semua. Walaupun agama tak berubah. Tapi, pemikiran kita, cara hidup kita, habis tu Ikut orang putih buat. Orang putih buat, Pokemon Go. Pokemon Go berlaku. Tunggu <tulah> berlaku, ikut orang putih buat. Pasal kita, bangsa, kena jajah. Tiba-tiba, bangsa orang Islam yang bertamadun besar di Baghdad ni, di dibina atas keluhuran iman Bangsa lain mari jajah dia Bangsa penjajah ikut agama dia ha, nah, Boleh bertukar Orang tengok Islam, orang tu Begitu juga lah yang berlaku di Eropah Bangsa Eropah yang jahat Berubah menjadi bangsa yang hebat atas dunia Bangsa vandal tu Berubah jadi bangsa yang hebat Bila mereka tengok Islam Mereka masuk Islam Mereka beramal dengan Islam Akhir sekali negeri Spanyol ataupun Cordova zaman dulu menjadi nadi kepada kebangkitan bangsa Eropah hari ini. Seluruh perubahan yang berlaku di Eropah itu memang orang tak nafi. Berpunca daripada tumbuhnya kota Cordova di negeri Eropah pada ha, bermula daripada abad yang kedua Hijriah. Tahun 91 Hijriah Islam masuk ke Cordova ke Spanyol berubah orang Eropah daripada adjust. Menjadi zaman Renaissance Kemudian berlaku revolusi Yang kita panggil revolusi moden hari ini Revolusi industri Abad ke-16 lah Masihi Berubah Orang Eropah itu boleh berubah Kita orang Melayu sendiri pun begitu Dulu kita orang Melayu Tak tahu Tuhan ni siapa India masuk Hindu Kita Hindu India Buddha Kita Buddha India jadi Hindu balik Kita jadi Hindu balik Tak tahu agama apa Kodan ni ya. Bukan kalau tengok hari ni pun masih, masih banyak lagi. bila orang Islam, orang Melayu ni masuk Islam, barulah orang Melayu jadi kuasa besar dunia yang menguasai laluan-laluan perdagangan melalui kerajaan-kerajaan besar macam kerajaan Melaka, kerajaan Aceh masa dulu. Orang hormat pada orang Melayu. Jadi rukun iman yang telah rukun iman telah merupakan satu pengetahuan dan falsafah yang harus dipelajari oleh segenap manusia yang ingin mengetahui dirinya dan mengenal Tuhannya dan untuk menghubungkan dirinya sebagai makhluk dengan Khalik yakni Allah Taala yang Maha Pencipta. Bila kita tahu rukun iman dan falsafah-falsafahnya kita faham, di situlah sebenarnya kita boleh kenal Allah Subhanahu Wa Taala. kita tahu yang pertama kita beriman pada Allah. Dan jadi beriman pada Allah ni bukannya lafaz di lidah Beriman ni bukan lafaz di lidah. Kita sebut syahadah, kita bersyahadah dan rukun Islam baru panggil syahadah. Syahadah ni kesaksian yang kita beri dengan ilmu. Kita tahu betul tentang ketuhanan Allah Taala lalu kita memberikan kesaksian tentang adanya Allah Taala dan kekuasaan dia ke atas kita. Kita pun beriman. Bila kita beriman dengan ilmu Maka disitulah Manusia kenal Allah Ta'ala Maka dia boleh hubungkan Aku ni makhluk Allah Ta'ala tu khalik kan? Makhluk dengan khalik Maka Nak kenal Allah Ta'ala tu kata kenal diri Kan Man arafa nafsahu Arafa rabbah Siapa-siapa yang kenal diri dia Dia akan kenal Tuhan dia dia tahu aku ni mari daripada mana Mari untuk apa Nak pergi ke mana kan? Siapa yang buat kita Siapa yang buat mu' kita Siapa yang buat bomi tempat kita duduk Siapa yang buat nasi yang kita makan Siapa yang buat air yang kita minum Siapa yang buat udara yang kita hirup tiap-tiap hari ni Siapa yang buat cahaya matahari kalau kita kutip nak tanya tu apa esok tak habis banyak betul tapi jawapan dia satu je Allah taala walaupun berpuluh beratus soalan jawapan dia satu je Allah taala bila kita kenal dia kita semua yang sebut tadi menjadi keperluan asas dalam hidup kita boleh hidup tak ada udara tak boleh boleh hidup tak ada cahaya tak boleh boleh hidup tak ada nasi tak boleh boleh hidup tak ada bumi tak boleh semuanya menjadi keperluan asas dalam hidup kita Tahu-tahu kita Allah Ta'ala buat Semua perkara tadi juga Allah Ta'ala buat ha, Patutlah ke mana kita dengan Allah Ta'ala Dan Allah Ta'ala tu Khalik Pencipta ha, Kita makhluk yang dicipta Maka sekarang tu dari segi falsafah Khalik dengan makhluk ni Hubungannya kita sebut akhlak ha, Khalik Akhlak Makhluk makhluk bila dia taat pada semua perintah khalik itulah orang berakhlak orang panggil nah bukan orang berakhlak tu orang jalan tunduk tak akat muka tu orang payah hantu <tuk> <tuk> orang berakhlak ni ialah orang yang mentaati apa sahaja perintah Allah dia meninggalkan apa sahaja perintah pencipta dia tu orang berakhlak kita pula orang berakhlak tu macam mana orang yang tak tak cakap pasal orang kita ah, tu bagus dia tu tu betul tak kita tak tahu. Ya tu tak betul. Pasal bila kita, tak peduli hal orang lain, itulah puncanya berlaku kerosakan dalam masyarakat. Masing-masing mementingkan diri, selfish. Yang penting aku boleh makan. Yang penting aku buat baik. Dia jahat, dia punya pasal. Kubur, asing-asing. Minyak dengan air, tak bercampur. Jangan jaga tepi kain orang, kita kata. Betul tak? Islam agak ajar. Tuhan ajar kita, amal makruf nahi mungkar. Kita pula, kalau jenis diam tak kata apa, dia tak lebar dekat atas masjid. Oh ni bagus pula menantu ni. Ha <laughs> jenis mulut banyak, yang tu kritik, yang ni kritik ni tak boleh pakai ni dia kata betul tak? <laughs> Sebenarnya Islam tu nasihat. Ad-dinun nasihat. Nasihat manusia supaya tidak buat jahat kepada Allah Taala tu sebahagian dia berakhlak. Supaya semua manusia taat kepada apa sahaja yang diperintah oleh Khalik. Tak kita makhluk. Maka disitulah situlah hubungan antara khalik dan makhluk kita panggil akhlak. Bak tu tanya akhlak tu apa? Ihsan, mahwal ihsan. Apa dia ihsan? Ihsan kata Nabi mu tengok, mu rasa mu tengok Allah Taala. Kan? Kalau mu tak tengok Allah Taala, mu sedar Allah Taala tengok mu. Ha, kan? Kita pun tak berani nak buat jahat tak berani. Geti taat aja ah pasal kita sedar Allah Taala tengok kita. Hari ni kita tak sedar Allah Taala tengok kita, tapi kalau tulis kat pintu tu surau ini Ha, Dilekapi dengan CCTV ha, Kita tak berapa berani nak mencuri <tellan> Pasal ada tulis kat cermin tu Ada CCTV Kita beriman dengan CCTV Tak beriman dengan Allah Ta'ala Kita nampak CCTV tak? Tak nampak juga betul tak Masuk alih Tak nampak CCTV Tapi tulis ada CCTV Kita pun tunduk malu Belakang tu tak Baik dalam alih Pasal apa? Pasal ada tulis ada CCTV CC minyak pun tulis CCTV juga. Manusia ni beriman dengan CCTV tapi tak beriman dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, patutnya kalau dia beriman dengan Allah Taala tak payah CCTV tu. Allah Taala tu Maha melihat. Dia tengok apa sahaja yang kita buat. Bahkan kalau kita terniat nak buat jahat pun baru plan nak buat jahat. Allah Taala tahu dah. Al-Quran tu hang sebut cerita orang nak buat jahat, niat nak buat jahat. Ha? Seorang tu kata, laula tusabbihun pasapa kamu tidak bertasbih menyucikan Allah taala bila dia nak buat jahat dia plan esok bertekad nak buat jahat ni buat jahat apa dia, dia kutip asih dia tak nak bayar zakat itu je dia bukan curi orang punya dia tak nak bayar zakat malamnya kebun mereka didatangi oleh api yang membakar habis semua terbakar esok dia tengok kebun jadi lain Mulalah berbalah-balah sama mereka Kita sesak jalan kebun ni Ada kawan tu kata sebenarnya Kita ni Tidak menyucikan Allah Ta'ala Bertasbih Menyucikan Allah Ta'ala Bertasbih tu maknanya kita yakin Allah Ta'ala ni Bebas daripada segala kelemahan Kalau maha melihat Allah Ta'ala Nampak semua sekali Maha mengetahui Bukan tahu yang nampak saja Yang baru terniak di hati Allah Ta'ala tahu dah Oh, kalau siapa setara tu kita percaya pada Allah taala sesal masalah dunia. kan. Ya jadi masalah tu pasal kita percaya tanya orang ada. Kalau orang tak ada kita tak buat apa percaya. Sebab tu kalau orang buat maksiat menyorok-menyorok. Dia menyangka kalau dia menyorok buat maksiat orang tak tengok Allah taala pun tak nampak dia. kan. Ah hmm? kalau tahu Allah taala nampak menyorok buat apa? Buat depan-depanlah. Betul <laughs> tak? Ah, tapi kita menyuruh Muka adalah anda ha? Under table, under carpet itu sebab itulah <tuh> Ilmu pengetahuan lah yang akan Bawa akal kepada berfalsafah Yang dalam dan mendalam Untuk mengenal Tuhan yang gaib. Pencipta seluruh alam Akan tinggilah budi dan ilmu manusia Yang ni falsafahnya Bila mana telah mengenal Tuhan dengan pengetahuan yang mendorong Akal mencari, membahas, melidik menganalisa dengan luasnya. Masalah kita Allah Taala ni raib. Allah Taala ni raib. Allah Taala tu menjadikan perkara iman ni benda raib. Sebab tu kita panggil iman. Sebab kalau benda tengok dengan mata tak payah beriman. Beriman beriman ni mana percaya. Kan? Kalau tengok dia tak percaya apa tengok dia. Tak ada. Percaya dah ada kereta kat depan tengok ada memang ada tak payah percaya tak payah beriman tu. Ya masalah ni suruh beritahu benda ni ada tapi nak tengok tak boleh. Ha, maka kena beriman. Sebab apa kita kena beriman hidup lepas pada mati? Tapi tak payah beriman mati. Ada tak? Kita wajib kena beriman bahawa kita akan mati. Tak payah beriman itu. Pasal apa? Pasal kita biasa tengok orang mati, kita percaya kita akan mati. Walaupun tidak jadi rukun iman. Beriman pada mati ni tak payah. Tapi ada pokok kita yang, percaya, yang percaya dia tak mati. Ada. Siapa yang yakin dia tak akan mati punya? Bukan rukun iman. Pasal apa? Pasal kita biasa tengok orang mati. Kawan-kawan kita yang cerdik-cerdik mati. Yang kaya-kaya mati. Yang sihat-sihat mati. Betul tak? Kita ni yang tak berapa cerdik. Yang tak berapa sihat. Lagi cepat mati kita berasa kita ni akan mati. Pasal kita biasa tengok. Tapi siapa pun tengok orang hidup lepas pada mati. Tak ada orang tengok lagi. Nabi beritahu lepas mati hidup balik. Kita kata Nabi dia kata hidup balik, hidup balik. Lama dah tak hidup-hidup lagi tapi. Cerita tahun bila ni? Nabi kita sebut 1500 tahun dulu. Nabi kita, Nabi dulu lagi. Ribu-ribu tahun Nabi sebut. Sapa orang kata qala asatirul awalin Ini cerita dongeng orang zaman dulu. Apa ha, pasal bila benda ni kita tak boleh tengok dengan mata dia nak pada iman. Jadi malaikat Allah Taala sendiri. Maka sebab tu orang yang bertakwa tu sifat dia yang pertama allazina yu'minuna bil ghaib. Orang yang bertakwa itulah orang yang benar-benar beriman, dia beriman pada perkara-perkara yang dia tak nampak. Bila tak nampak bah Kaji bincang macam mana Bila mengkaji tentang Allah Ta'ala Maka bermacam-macam ilmu dibangun ke atas dunia ni Kerana nak kenal Allah Subhanahu Wa Ta'ala Cuma hari ni ilmu-ilmu dibangunkan Tapi tak jumpa cari Allah Ta'ala Pasal apa? Pasal ilmu tu digali tidak bermula dengan tujuan cari Allah Ali-ali sains zaman dulu dia mengaji agama alim dia pun nak kenal Allah Ta'ala dia pun ngaji. Huh? Fizik, kimia, biologi, sains, teknologi. Macam-macam kaji. Kerana nak membuktikan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi habis ilmu ni bangun Jadi maju manusia. Pasal nak cari Allah Ta'ala. Sebab tu zaman Islam tu habis ilmu membangun. Merubah seluruh dunia. Tujuan apa manusia cari? Bila Allah Ta'ala kata Sepatutnya manusia ni memerhatikan diri dia nah, Misalnya kan? Bila Allah Ta'ala sebut Pasal cerita manusia Allah Ta'ala pun kata Manusia ni cakap je banyak kan? Macam-macam benda Pasal apa mu tak perhati dirimu sendiri Dan surah Balil insanu ala nafsihi basir. Sepatutnya manusia ke atas diri dia. Atas diri dia. Dia perhatikan. Maka manusia perhati. Benda apa sebenarnya diri kita ni? Kita berkenal kita. Dari segi fizikal. Mata kita. Telinga kita. Benda apa ada belakang mata kita ni sebenarnya? Sebab kita nampak ni. Orang tak tahu. Tapi nampak. Kan? Mata kita ada berkelip hari-hari. Bergerak kiri kanan kiri kanan skodan orang tu skodan orang ni. Kan? Berapa kali tambah minyak gerih tak tahu. Tak aja tambah pun minyak gerih kita betul. Tak? Orang pekaji, rupa-rupa belakang mata kita ni ada beri-beri urat -beri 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 sarah yang halu-halu yang kerja dia memancutkan air untuk bolehkan mata kita ni bergerak dan berfungsi. Siapa yang mentadbir benda ni? Ha, itu timbul cerita dia. Kita takbir sendiri mata kita. Duh. Berapa kali kita petik sui? Tak rajin betul tak? Ha, kita nak tutup mata, petik sui tutup mata tu. Tak pernah kita kontrol mata kita. Ha, paling kita boleh kontrol pun tutup dengan celik je. Tapi kita duduk dengan kuliah kejap-kejap, kita klik sendiri ke dia klik? Kita yang klik ke? Atau mata kita berklik sendiri sebenarnya? Cuba kita tahan mata kita jangan berklik dua minggu. Jangan <tuh> <tuh> kata dua minggu. Dua jam pun tak boleh betul tak? Siapa tak habis mata kita sebenar? Sebab tu Tuhan suruh perhati diri kita dulu. Nanti orang memerhatikan benda lain. Sehingga Allah Ta'ala menyebut seluruhnya ini menjadi ayat Allah. Tanda-tanda kebesaran, tanda-tanda kewujudan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita boleh kenal Allah Ta'ala. Pasal kita mengkaji alam. Kan saya dah sebut dulu. Seluruh ni orang panggil alam. Pasal apa alam? Kita kata alam ha? ha? Alam tu dengan mana Alamak tanda Alam tu artinya tanda ha, Kita sebut alamak Tanda rumah kita Kalau tak berbual alamak Postman tak jumpa cari Sebab tu bila orang bahas Palsapah tentang Tuhan Allah Ta'ala Ada Wujud artinya ada Lawannya Adam ada mana tak ada. Kan? Dah tiada. Dalilnya adanya alam ini. Kita pun tak faham. Pasal apa ada alam ini pula? Itu tak apa lagi. Masuk sifat yang kedua. Dalil sama juga. 20. 20. 20. Sama dalil dia. Dalilnya ada adanya alam ini. Kita pun pernah gitu je. Tidak <tuh> Ha, kerana sebenarnya maksud adanya alam ini Seluruh alam ini menjadi tanda adanya Allah Ta'ala Tanda adanya Allah Ta'ala Jadi kita mengkaji alam Kita boleh kenal Allah Subhanahu Wa Ta'ala Sebab itu saya sebut Perselisihan antara siang dan malam Waktila fil lain wan nahar Ayat ini ulil albab Menjadi tanda Kepada orang-orang yang beriman Orang yang berakal Untuk dia kenal Allah Ta'ala Pasal selisih siang dan malam tu bukan mudah nak buat Cuba kita buat selisih siang dan malam Boleh tak? Lagu mana malam dan siang tu berselisih? Maka sebab itulah Allah Ta'ala dalam memperkenalkan diri dia kepada manusia. Allah Ta'ala Allah Ta tak beritahu nama dia apa, detail-detail. Tak, tak cakap banyak. Allah Ta'ala sebut. Mu tengok langit, mu tengok bumi, mu tengok benda ni, tengok benda ni. Mu, mu kenal aku. Kan? Kenal. Kita baca surah Al-Mulk. Allah Ta'ala bercerita dalam surah Al-Mulk. Tentang kerajaan dia. Allah Ta'ala sebut satu persatu. Misalnya. al khalaqa sab'asa al-lazi mauta wal-hayah. Dia lah Allah yang menjadikan mati dan hidup. Selain daripada Allah Ta'ala ada ada orang lain yang boleh menghidup dan mematikan. Kita jangan kata nak mematikan orang lain. Orang tulis dia kat depan tu. Sila matikan handphone. Mati tak? Tak mati. Nak mematikan handphone pun tak boleh kita. اااا نتعوق <applause> التانيين oh. الله تعالى مات مهد أتسبو الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا Wahyu hasir dialah Allah taala yang telah menjadikan tujuh lapis langit yang bertingkat-tingkat Allah taala menjadikan langit tujuh lapis tak apalah tujuh lapis langit kan Allah taala nak suruh kita tengok apa dia mata khalqir rahman min tafawut kamu tidak akan melihat sesuatu yang tidak seimbang pada kejadian Tuhan yang maha pemurah ini. Bila kita tengok, kita perhati langit ada ada benda yang tak seimbang tak langit tak ada semua okey Ha, kalau dia tak seimbang kita pun tak sedap hati nak duduk atas muka bumi. Betul tak? Ha, takut jatuh bintang ke bulan atas kepala kita susah juga. Semuanya okey. Tuhan kata Cuba ulang sekali lagi. Farjal basar hal tarami futur. Mula-mula Tuhan suruh tengok dengan mata. Taro ni ro'a ah. Ro'a ah, taro ma tengok dengan mata Kita ada mata tengok dengan mata Itu taro Kan? Ha? Mereka tengok dengan mata Tengok mata semua okey Farji'il basar Ulangi penglihatan kamu Basar maknanya kita tengok dengan pengkajian nah, Basar tu tengok juga Tapi bukan tengok dengan mata Tengok dengan research Dengan penyelidikan, dengan tajribat Kaji bila kaji semua Dah masuk waktu dah Sila Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن Ta'ala kata Farji'il basar Ulangi penglihatan kamu Kali ini basar Bukan taraw Basar maknanya Kita melihat Dengan Kajian Buat kajian, buat penelitian, buat macam-macam lah kan? Perhatikan semua benda Dan buat kajian Bila kamu kaji Hal taro min futur Maka ada ke kamu lihat sesuatu yang cacat pada kejadian langit ini? Ada benda cacat tak? Semua okey berlaku. Tuhan berkata sikit lagi. Summarji'il basar Cuba mulang lagi sekali kali kedua, kajian kali yang kedua. Perhati kali yang kedua. Yang qalib ilaikal basaru khasi'a. Nescaya pandangan kamu akan kembali kepadamu tanpa menemukan cacat tanpa menemukan kecacatan kita berulang lagi sekali tapi bila kita ulang lagi sekali kita akan rasa pelik ulang lagi sekali lagi kaji lagi pelik kerana bumi yang dijadikan oleh Allah Taala adalah sistem langit orang tengok Pasal apa bumi ni jadi macam ni? Tamu Matahari Dengan bumi Orang tahu dah Memang besar matahari pada bumi Setiap kali berlaku gerhana Bagaimana bulan yang kecil tu Boleh menutupi bumi, matahari Lagu mana? Bulan tu paling kecil Dia boleh tutup matahari Melebatkan berlaku gerhana kita biasa benda besar tudung benda kecil Kerana susun atur tiap-tiap makhluk dalam bumi ni Dalam langit ni tak susun dengan ukuran yang tepat Tepatnya ukuran dia Bahkan kita akan jadi pening bila kita berhati Macam mana matahari yang besar Tiba-tiba boleh masuk di celah bukit yang kecil Kan, matahari tu besar. Petang-petang tengok matahari masuk dalam bukit. Lagu mana matahari masuk dalam bukit? Nah. Ni kan kalau kita berhati, Allah Taala kata wah wah hasir, dia akan mengeluh. Mengeluh tu apa dia? Mari terfikirlah kepala kita Allah bodohnya aku selama ni. Aku ingat Allah Taala ni bodoh sebab aku. Betul tak? Pasal bila kita kata ni hukum Allah, kita tak berapa percaya. Ni undang-undang syariat ni Allah Taala yang turunkan. Tak sesuai dah kita kata. Pasal apa mari rasa tak sesuai? Pasal kita tak perhati alam. Macam mana langit bumi ni bergerak berjuta-juta tahun? Masih cekap. Masih betul setiap-tiap pergerakan dia tu masih cekap. Siapa tukang buat dia tu? Dia tukang buat kata pasal apa matahari tu accident dengan bulan? Pasal apa bintang yang beribu-ribu atas langit tu? Tak bergelongsor jatuh. Kerana masing-masing bergerak atas manazil masing-masing. Ada galaksi masing-masing bergerak Dan tak ada pun satu bintang tu. kena nak ikut lain tak ada. Patuh pada Allah Ta'ala. Maka sempurna seluruh sistem. Kita hari ni. Bila sebut undang-undang syariah. Jadi saya rasa tak yakin. Walau yang buat undang-undang syariah tu. Tuhan tu juga yang buat langit dan bumi. Kalau langit dan bumi sistem dia begitu cekap sekali. Pasal apa sistem syariah kita terfikir tak cekap tak sesuai pasal apa bila manusia fikir siapa tahu tu wah wah hasir dia akan mengeluh dia kata Allah silap aku ni ha? Allah selama ni aku ni salah sangka dengan Allah taala ha, bila manusia buat kajian di situlah sebenarnya dari segi falsafah manusia mula mengenali Allah Subhanahu wa taala dia kenal Allah taala bila dia kenal maka timbullah rasa takut rasa takwa kepada Allah taala kita ni tak berasa takut pasal kita tak kenal. Kita kenal polis je. Betul tak? Nampak polis, oh, kita pun cepat-cepat tarik. Tarik pengal keledah. Betul tak? Pasal takut dengan polis. Nampak polis teringat. Rotik hidup lagi ke mati. Dia baru teringat. Dia nampak polis. Betul tak? Ha, pasal kita nampak, baru kita takut. Nah ni orang tak panggil takwa lagi. Takwa yang nak dibina ni, Al-Muttaqin Alladzina yu'minuna bil ghaib. Orang yang bertakwa itu ialah orang-orang yang beriman pada benda ghaib. Siapa dia? Allah Ta'ala ke? Dia beriman Allah Ta'ala. Ada Allah Ta'ala ni. Allah Ta'ala berkuasa. Dia pun rasa takut. Bila dia takut, marilah apa saja perintah. Marilah apa saja hukum. Dia akan tunduk dan patuh kepada Allah Ta'ala. Yang tunduk dan patuh tu kita panggil Islam. Islam artinya tunduk patuh dan menyerah diri kepada Allah Subhanahuwataala Itu Islam. Kan bila dia tunduk dia patuh maka daripada situlah dia beriman Allah. habis yang lain dia beriman dia beriman dengan malaikat dia beriman dengan kitab dia beriman dengan qada dan kodak ketentuan Allah Taala dia beriman dengan pembalasan Allah Taala dia beriman dengan bahagia dan celaka ditentukan oleh Allah Taala semua dia beriman sesama masalah kerana yang nak dibina tu iman tu bila manusia beriman semua sekali, dia turut. Dia percaya semua ni, ialah ketentuan Allah Ta'ala. Dan dia percaya pada Rasul, dia percaya pada Nabi-Nabi, dia percaya pada Malaikat, dia percaya pada Kitab, dia percaya pada qadar dan qadar sampai dia percaya hari akhirat ni ada. Pasti dia akan berjumpa dengan Allah Ta'ala di hari akhirat. Allah Ta'ala akan balas tiap-tiap amal di atas dunia, sama ada ke syurga ataupun ke neraka. Ah, maka selalu sampai situ, ikut suruh. Ikut suruh tak ada masalah. Kan? Bukan suruh semayang. Bukan nak suruh puasa. Nak suruh yang lain-lain semua dia ikut. Kita ni semayang okey. Nak tutup dah judi, tak setuju. Pelik. Betul tak? Ha. saya sebut gitu kan. Orang pelik zaman dulu ada orang puasa tapi tak solat. Pelik dia ni kita kata. Tak puasa tapi eh, puasa tapi tak solat. Ni makhluk asing. Kan? Hari ni ada lagi makhluk yang lebih pelik pada tu. Solat tapi tak setuju ke hudu. Ha ni termasuk dalam tujuh perkara ajaib dunia. Ha pelik. Kan? Dia solat tapi tak setuju hukum Allah Taala. Pelik. Kan? Ha patut bila kita solat kita kena setuju pasal kita solat. Ha, maka daripada situlah timbul disiplin terhadap agama Allah taala yakni kita beramal dengan mengikuti apa sahaja yang diperintahkan oleh Allah taala kerana kita ni hamba hamba pula hamba yang beriman pasal hamba hamba belaka kan yang kafir pun hamba yang Islam pun hamba tapi hamba tu ada hamba yang beriman hamba yang tak beriman hamba yang tak beriman dia ikut angin dia aja hamba yang beriman dia taat kepada Allah dia tahu Allah taala tu maha berkuasa jadi rukun iman yang bawa kita percaya dengan ad, alam Yang Jadi percaya adanya Allah dan di situlah timbunya patuh kepada Allah kemudian beramal kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita beriman kepada gaib dulu. Yani Allah Taala itu sendiri. Kan? Bila kita beriman kepada Allah Taala, maka kita pun percaya Allah Taala ni ada, maka kita pun patuh kepada Allah Taala. Bila kita patuh, kita pun beramallah kepada Allah Taala yakni kita mengerjakan rukun-rukun Islam. Kita beramal tu kita buat rukun Islam. Kalau kita tak percaya akhirat ni ada kita semayang tak? Hak mengaku percaya pun tak semayang ada. Betul tak? Kalau tak percaya memang ada tak semayang. Kita suruh dia bayar zakat, dia bayar tak? Jangan kata bayar zakat, dia duk fikir lagu mana nak ambil duit orang lain. Betul tak? Ha. Dah lama tak bagi derma kat dia dia puasa, mengerjakan haji macam-macam. Kita macam kita sekarang ni tengah musim haji kan. Bahkan keseluruhan ibadat itu dilaksanakan dan ia mengandungi pendidikan yang mendalam dan meluas kepada jiwa dan tubuh kasar kita. Seluruh amal yang kita buat ni mendidik diri kita. Sama ada dalaman kita ataupun fizikal kita ni. sebab tu bila kata falsafah rukun Islam sebenarnya seluruh amal tu nanti menatijahkan apa dia apa objektif yang kita dapat atau bahasa orang ni orang panggil maqasid ha falsafah tu maqasid ah maqasid sekarang ni lepak maqasid tapi tak syariat tak setuju Maka daripada situlah terbitnya cara-cara aturan hidup bersosial yakni bermasyarakat politik yang ini memerintah ekonomi yang akan membentuk hidup bahagia dan menjadikan dunia ini tempat mencapai dan merebut bahagia hidup dan menuju pulang ke akhirat dalam keadaan bahagia yang lebih memuaskan daripada segala-galanya bila manusia dah faham situ maka seluruh aktiviti hidup dia baik aktiviti politik aktiviti masyarakat aktiviti ekonomi bersosial, berpolitik, berekonomi hidup berkeluarga, hidup bermasyarakat, hidup bernegara, semuanya dalam keadaan tunduk dan patuh kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Pasal bukan kita je Allah Taala buat. Malaysia ni siapa buat? Allah Taala juga buat betul tak? Pasal apa kita kena taat? Malaysia tak payah taat. Hmm. Kalau kita Allah Taala buat Shah Alam siapa buat? Datuk Bandar Shah Alam buat? Dia Menteri Besar Selangor buat? Dia Ha? Huh? Bisa apa buat? Allah Ta'ala buat. Kalau kita diberjari Allah Ta'ala, kita kena ta'at. Pasal apa syahlam tak boleh ta'at? Artinya benda yang menderhakai Allah Ta'ala tak boleh ada di syahlam Patutnya gitu. Kalau selangor, siapa buat? Bumi siapa buat? Maka seluruh bumi ni, penghuninya mesti tunduk dan patuh kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Patut gitu. Jadi masyarakat semua ikut Islam. Negara ikut hukum Islam maka di situlah kebahagiaan akan dibina. Dia masih menjadi seumpama teori. Cakap-cakap kita ni macam teori kan. Sebab kita ni generasi yang lahir dalam keadaan orang Islam tidak mempunyai kerajaan. Kita orang Malaysia hari ni serupa orang Mekah zaman dulu sebelum hijrah. Kan? Teori-teori semua kata begini begini, tak boleh tengok dengan mata. Tapi semua orang yang mengkaji Islam ketika dia memerintah berkerajaan, hukum syariah ini dilaksanakan semuanya dan seluruh sistem semua orang mengakui zaman Islam itulah zaman keemasan dunia. Sama ada keemasan dari segi teknologi, keemasan dari segi pembangunan, keemasan dari segi sains, keemasan dari segi kemanusiaan, semua zaman Islam. Nah, kita hari ini sembang-sembang ajalah. -sembang Betul tak? Ha, sehinggalah kita benar-benar yakin dan kita berusaha supaya Islam ni menjadi sistem hidup kita baru kebahagiaan tu kita boleh tengok dan kebahagiaan atas dunia ni kalau kita terima syaa taala bahagia atas dunia ni bahagia dah tapi tak boleh lawan lagi dengan bahagia di akhirat hebat bahagia di akhirat lagi tapi kalau tak tahu hukum Islam duduk atas dunia ni makan nasi nasi arak hari-hari Berani gam hari-hari makan. Betul nah, tak? Tapi hukum syariat tak setuju. Air air hari-hari minum. Air orang boleh minum air orang dia tu Tidur. Ha? <laughs> air orang air milo abi hai dia minum. Dia terima air. Tapi syariat tak terima. Kan? Right? Syariat tak terima. Maka orang macam ni dia akan mendapat azab atas dunia. Apa azab atas dunia? Macam mata susah mari. Rijzan minas sama bala turun daripada langit. Penyakitnya, bengkrak, wogi, susah, macam-macam atas dunia. Tu dunia. Akhirat lagi berat. Azab di akhirat lagi berat. Kerana Allah Taala sebut pada kita seberat-berat azab atas dunia kazalikal azab wal azabul akhirati akbar. Kau mu berasa hari ni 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 azab memang azab lah. Tapi azab akhirat berat lagi pada tu. Azab akhirat tu berat lagi. Kita dak tahu kan kita berasa dak minyak makin mahal. Tu makin mahal azab lah tu panggil. Gaji naik, gaji tak naik. Barang makin mahal. Makanan makin mahal. Ah tu bahagian mahal baru. Betul tak? Ha. Lepas tu bahagian lain banyak lagi masalah-masalah timbul Kalau kita duduk bilang ni tak habis Dah sekali orang marah pada kita betul tak? Pasal banyak masalah Azab tu macam-macam betul mari Menyelubungi hidup kita Lepas tu belum kira lagi azab di akhirat Azab akhirat Lagi berat ha, Lagi berat Begitu juga bahagia Bila manusia turut syariah Allah Ta'ala Beriman pada Allah Takut pada Allah Tunduk pada Allah Ta'at pada semua perintah Allah Tinggal semua larangan Allah Ta'ala manusia akan boleh membina kebahagiaan atas dunia tapi yang dia akan dapat di akhirat jauh lebih hebat daripada itu lagi ha. Ha, itulah ha, tuan-tuan sekalian pukul 9 dah kita berhenti setakat ni dulu kerana malam ni katanya ada lagi majlis tahlil Semaya lah, semayang ajak macam-macam lah, ha, jadi kita berhenti setakat ni dulu mudah-mudahan eh, memberi manfaat pada kita semua mudah-mudahan dapat meningkatkan keyakinan kita kepada Allah subhanahu jadi akhir sekali tuan-tuan macam biasa Tuan-tuan uh, yang berkelapan dengan harta benda Yang berhajat untuk uh, berkongsi dengan saya uh, Untuk memajukan sekolah Sekolah agama saya di Rawang Bolehlah tuan-tuan menyumbang Macam biasa lepas pada solat isyak nanti InsyaAllah kat belakang sana Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh